Ya ayyuhalladzina amanu, ayat ke sambungan surah Al-Maidah lagi, ayat ke 57. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman. Ingat ni, ni pesanan untuk kita ni start daripada ayat pertama tadi, ya belah atas. Belah atas lagi. Itu ayat 51. Start daripada 51 tu berkenaan dengan kita orang Islam, orang beriman. Ayat yang kedua duduk di ayat ke-54. Semua tu kira orang beriman lah ke. Tetapi tumpuan ayat, fokus ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu. Tumpuan yang ketiga. Wahai orang-orang yang telah beriman. La tattakhidhu, jangan sekali-kali kamu mengambil. Allazina, orang-orang yang. Ittakhudhu dinakum, yang mengambil agama kamu, huzwan wal iba, sebagai permainan dan senda gurau. Ejek-ejek pun boleh, permainan pun boleh, senda gurau pun boleh. Jangan belajar dengan satu ustaz yang selalu duduk suara dalam masa dia mengajar. Jangan-jangan dengan kata-kata yang lucah ke apa ke semua sekali itu tak boleh. Jangan belajar dengan dia. Tuhan ni, Tuhan kata ya ayyuhallazina amanu, jangan, wahai orang-orang beriman, la tattakhidhu, jangan kamu mengambil allazina, iaitu ustaz-ustaz ya, tu ya, ittakhadha, yang mengambil dinakum, agama kamu, huzwa wa la'iba, sebagai ejekan dan senda gurau. Iaitu gini, itu satu jenis tadi, satu jenis. Apa saja dia cakap tu, jadi orang tu mengilai. Tahu mengilai? Ketawa. Bukan ketawa, mengilai. Sampai suara tak bunyi dah tu. Dia ketawa tu sampai suara tu tak bunyi. Orang kata-kata mengilai. Sampai tenganga saja pun. Suara tak keluar. Pasal lampau ketawa. Dengan lawak jenaka yang dia buat. Ustaz lagu ni jangan belajar dia. Ni ayat Quran, ni ayat Quran. Cuma saya yang tak tegur tu kerana ada ayat Quran lain kata awak jangan peduli pada ustaz gini. Kes tu saya pun tak tegur. Awak tak peduli ya pada dia. Biar aku dengan dia, Tuhan kata. Kes tu, kalau tidak saya tegur lama dah ni. Dia tidak serupa dengan tok-tok guru yang mengajar silat tu, tak tidak tu. Dan dia tu memanglah silat tak tahu apa tepat. Nah, sekali-sekali dia mengajar tu dengan upah banyak pula tu. Masjid-masjid mengambil panggil dia tu untuk dapat collection duit. Dan dia tu ada upah dia lah. Mari buat lawan jenaka sikit sebanyak. Boleh puluh-puluh ribu duit dan dia ada bahagian dia. Profit sharing. Satu lagi ialah orang yang mengambil agama dia ejekan dan sedang gurau, iaitu bila kita kata marilah belajar, dia kata kamu pergilah, kamu orang lebay-lebay, kita orang jahit-jahit ni duduk sini, ialah itu pun tak boleh buat kawan itulah. Cuma tak boleh tinggal, senantiasa ajak dia. Yang kedua, orang-orang yang ayat Quran yang dia baca, ayat-ayat Quran yang dia baca bercampur dengan ayat, perkataan-perkataan syirik pada Allah ataupun tawassul, talbis dia panggil. Apa saja yang talbis, campur aduk. Dalam wirid dia tu, dalam wirid itu, dalam ayat Quran yang dia baca tu dia campur ayat, dia campur perkataan-perkataan Melayu situ. Untuk dapat keramat. Panggil wiri keramat. Untuk guru tu awak tak boleh belajar dia. Contohnya tak luk apa tu lah, kebar-kebar tu, ilmu raib lah apa. Maka ayat Qur'annya dia baca ada, tetapi tawassul di depan tu ada juga, campur sekali. Awak mau luk apa semua tu, yang anak-anak tu lagi teruk lah tu. Ni tak nampak ni. Nah.
jangan kamu ambil orang-orang yang guru-guru yang mengambil ugamu-ugamu sebagai sendaan dan gurau, gurauan. Saya dulu ada belajar satu wiri, dia panggil Yasin 40, kifiat 40. Baca Yasin sekali seperti baca 40. Dalam tu dia akan ada baca ada ayat-ayat surah Yasin itu yang dibaca ulang-ulang. Dan dalam tu ada doa. Dan doa tu dia kata kita dia okay, kita mintanya kerana nak tolong orang ya saya. Bomolah. Kamu mudah-mudahan jaga bomolah. Semalam satu ustaz telefon saya beritahu dia. Dia tak tahu benda ni. Pasal ilmu gini tak ada siapa nak beritahu. Pasal syarat bagi ilmu ni tidak boleh cerita pada orang. Kalau cerita dia jadi tak mujarah. Jadi tak ada siapa cerita. Iaitu biasanya kita saya ambil contoh lah. Satu orang kahwin dua. Jadi yang bini tu mari jumpa tu. Mari bomo. Kata tu ni Kelantan punya kes ni. Tu saya ni suami saya ni sebelum pada kahwin tu beres semua dia selalu balik apa semua. Sekarang ni dia sebenarnya kahwin dengan yang tu. Dah tak balik rumah lah bini. Maka Tok Guru boleh tak Tok Guru adjust supaya dia balik ke rumah. Dia kata waktu Tok Guru kata InsyaAllah kita boleh lah kita tolong adjust. Hanya Tuhan saja yang mungkin ada. Dia cakap tu lah pek. Boleh dah kira-kira. Eh tadi apa tak tengok tak kereta yang keluar tadi. Oh perempuan tadi. Dia pun okay, lebih kurang lah Pak Abang. Ya sebelum pada tu dia sebut nama Orang ni alhamdulillah lah berjaya dah. Cuma awak ni sama-sama doa lah. Oh cakap bukan main sedap tu. Lepas tu tu pun paling ke saya. Nak teh lah teh. Kata Ji apa buat? Buat mana? Yasin ke pihak 41. Macam mana nak buat? Dia pun baca lah. Suruh baca sini. Lepas tu ni nama suami dia. Ni nama bini muda, ni nama bini tua. Bemok belakang ni. Suami dia, bemok dia. Lepas tu nak buat macam mana ni tu? Alah buatlah, fikir sendiri lah. Alah tu kita baca. Surah Yasin tu. Dia biar 41. Apa jadi? Fikir sendiri ya. Saya bertobat dah lah. Dan saya ingat kan benda ni dah ayat Quran kan. Rupanya apa tu? Itulah saya nak. Tu saya nak guna Yasin. Sebut nama, panggil orang lain panggil. Nama sekian, balik dah kamu, kau mau bini kamu nama sekian. Balik sungguh. Balik macam orang bodoh. Macam mana awak boleh ejah otak orang tu supaya nak pergi satu tempat? Boleh? Tak boleh. Tak boleh. Tapi dengan sihir ni boleh ya. Dan kita tak tahu benda tu sihir. Pasal Yasin kan? Ni dia ajar di pondok-pondok di Kelantan sana ni. Apabila saya cakap kan, ni kata ketua pondok. Lah, saya belajar buat tu dah ni. Jadi, jangan kamu ambil. La tattakhidhu. Jangan kamu ambil. Alladzina, guru-guru ni sini. Ittakhudhu dinakum huzwan wa la'iban. Iaitu mengambil agama kamu sebagai ejekan. Dia cara mengejek ya. Huzwan wa la'iban. Sebagai permainan untuk dapat duit ya. Untuk dapat duit. Minal ladzina utul kitab, daripada orang-orang yang telah diberi kitab, iaitu mereka ni tak percaya kepada dia percaya pada Quran tetapi dia tak percaya nak baca, sebab tu dia dipanggil ahli kitab. Macam Yahudi,
dia percaya kitab Taurat daripada Allah, tetapi dia tak belajar, dia panggil ahli kitab. Hukum hakam tak pakai, maka dia panggil ahli kitab. Kristian terima kitab Injil tetapi tak pakai kitab Injil, maka dia panggil ahli kitab. Kita orang Islam yang telah diberi kitab tetapi tak terima isi kandung Quran tu, tak belajar isi kandung Quran, malah lawan pula lagi, maka dipanggil ahli kitab. Jadi ayat ni kalau duduk baca straight-straight gitu, bermakna ayat ni bukan untuk kita lah. Ni bapa Yahudi, Kristian lah ni. Min qablikum, sebelum daripada kamu. Mana dia ada belajar lah sikit-sikit. Quran tu dia ada belajar sikit-sikit. Ayat ni ada sikit, ayat ni ada sikit, ayat ni ada sikit. Dah. Wal kuffar, dan mereka kafir, dan orang-orang kafir aulia sebagai pelindung. Mana jangan kita ambil orang macam ni, satu. Yang kedua, jangan kita ambil orang kafir tu sebagai pelindung. Wattaqullah, takutlah kamu pada Allah dengan jaga hukum. In kuntum mu'minin, sekiranya kamu ini benar-benar orang beriman. Kalau berasa beriman, jangan buat. Okey. Wa idza nadaitum ila solah, dan apabila kamu disuruh kepada solat, kamu situ ialah orang yang ekar tadi lah. Orang-orang yang ekar, orang-orang yang munafik. Ni sini, ayat ni munafik sini. Kepada solat, ittakhadhuha huzwa wa la'iba, dia jadikan seruan kamu panggil dia ke solat itu sebagai ejek-ejek dan mainan-mainan dia saja. Bagaimana? Alah, kita pergi. Kita, awak pergi ya dulu. Saya ni pakai yang tak bersih. Kalau kita sampai ke masjid, kita sampai ke masjid, orang azan, tak boleh keluar dah. Kalau nak keluar boleh, kalau nak pergi ke masjid lain, nak semayang di masjid lain, bukan masjid tu. Tapi semayang tu pula semayang Jumaat. Kalau boleh sempat kan, right? Kalau awak keluar juga dan tak semayang, mana seruan panggilan untuk solat sudah dipanggil, engkau yang tu dipanggil munafik lah orang tu. Mereka ni bukan sahaja tak pergi, malah senda, buat senda gurau saja. Dia pergi ke masjid tu untuk kencing ya. Kau, mahalah saya kata, tapi lah betul. Bila dia, bila orang asal tu, dia cepat-cepat keluar. Dan macam-macam jenis lah, iaitu kamu pergi dulu, kita orang jahit-jahit ni tak apa, semayang kat rumah ya, kita orang jahit-jahit ni. Macam-macam lah permainan dia. Zalika bi'annahum, yang demikian itu kerana benar-benarlah mereka itu kaumul la ya'qilu, jenis tak reti, tak guna akal. Tak reti bahawasanya apabila panggil solat tu sudah tidak boleh ke mana-mana lagi. Lebih-lebih lagi orang iqamah. Iqamah ni siapa? Iqamah ni tidak boleh kita bercakap dah lagi bila iqamah. Bila iqamah bercakap tak boleh lagi. Kata masuk sah pun tak boleh. Ah, mai masuk sah, masuk sah. Cepat masuk sah. Pun bila orang juga. Hanya yang boleh cakapnya ialah imam saja boleh cakap. Yang peliknya ialah masa berbuka puasa, mari dengan baju Melayunya, mari dengan jubahnya, dengan sebannya, dengan songkoknya, kemain lagi. Sudah berbuka puasa apa semua, orang apa azan ataupun iqamah, dia pun kata, sorry saya kena mandi dulu, saya kena buang dulu, macam-macam. Saya tak boleh, saya sudah makan ni tak boleh, kena toilet dulu. Dia tak semangat di situ. Aku mana nak beki, kita tak tahu ni. Tapi dengan caranya saya rasa ikut cara Nabi lah, iaitu kita sebar.
Kul kata pada mereka, ya ahlul kitab, wahai ahli kitab semua. Hal tanqimuna minna. Apakah kamu benci pada kami? Adakah kamu benci? Ini akibat ayat ni ialah akibat daripada kita mengajak dia tauhid. Mengajak dia. Ayat ni, kepala ayat tak tulis tu. Ajakan tabligh. Ajakan tabligh. Pada orang-orang yang engkar. Hal tanqimuna. Adakah kamu benci minna daripada kami atau pada kami illa tidak lain tidak bukan an amanna billah, kerana kami beriman pada Allah, jadi kami nak ajak kamu mentauhidkan Allah. Wa ma unzila ilaina, dan kami beriman dengan wahyu yang diturunkan kepada kami, yaitu Quran. Jadi kami ajak kamu supaya belajar Quran. Wa ma unzila min qabl, dan apa saja wahyu yang diturunkan sebelum berani, yaitu Taurat, Injil, Zabur. Wa anna kathirakum, dan benar-benarlah dia kebanyakan daripada kamu tu fasikun, bila tidak ikut dia panggil fasik. Fasik ni jenis kufur, jenis kafir. Berapa ramai ni kita buat, kita ada panggil orang ni Zu, agak panggil orang mana Zu? Kau panggil dia cakap mulut lah, punya apa lah, berbagai lah. Kalau pelik sekalinya dia buat muka sadeng. Muka sadeng, muka patung tu kan, muka patung kan. Mak celek pesih gitu. Kalau tak pelik sekali, kita sarah dia tidak nampak riak. Dia setuju ke, dia tak setuju ke, dia tengok blank, kosong. Lepas tu dia pun tengok jam. Start lama-lama sangat dia pun tengok jam. Lepas tu ngantuk. Sekejap dia tengok jam. Saya ni tak boleh lama ni, saya ni. Tidak gitu dia kata. Dia mengantuk, kemudian dia tengok jam. Kemudian dia kata, anak dia lah nak pergi, nak atas Yusya lah, macam-macam lah. Sebelum pada ni, bila telefon mula-mula tu nak jumpa tu, okey, pergi belakang. Kul kata pada mereka, hal unabbiukum bisharrim min dhalik. Sukakah aku nak cerita pada kamu yang lebih buruk daripada apa yang kamu sangka tu? Iaitu mathubatan indallah, iaitu pembalasan di sisi Allah. Nak tahu ke? Nak tahu ke orang yang ikat berjawab ni? Kalau kata waktu berat ni tu, tulis dalam telegram, kalau tulis sukakah saya nak cerita pada kau orang yang engkau jawab, boleh iaitu malaknatullah, barang siapa yang dilaknat oleh Allah, orang yang dilaknat oleh Allah, wa ghadiba alaihi, dan kemurkaan Allah kata dia, wa ja'ala minhumul qiradah, dan Allah Ta'ala jadi di antara mereka tu jenis kera. Kiradatan tu kera. Wal khanazir, dan babi. Tuhan panggil dia tu kera. Ataupun dia panggil tu babi. Nak tahu tak Tuhan laknat awak tu jadi jenis kera ataupun jenis babi? Apa makna ni? Dia tak tukar rupa. Rupa tak tukar. Mas? Tapi yang tukarnya ialah sirah dia. Awak tahu kan yang itu? Tak tahu kan yang itu? Tamah. Oh, tamah. Dia pipi ni di mulut. Di pipi dia tu sudah bengkok dah. Makan dia banyak. Dan perut tu tak boleh telan dia. Dia store kat pipi ni. Lepas tu di tangan tu penuh. Nak ubah mulut tak boleh. Dah, tapi dia masih lagi pegang. Pegang. Kera. Babi yang pula semua tempat dia sondol lah. Mulut tak boleh makan semua sekali.
Tak dia makan semua sekali. Babi kan dia makan semua sekali. Dia makan pula, dia boleh makan tempat kotor boleh boleh makan. Dan menyelerakan dia makan tu pula. Bukan makan biasa pilih-pilih tu. Dia makan dengan menyelerakan. Saya beri contoh di kelas tadi, berat ni ayat ni. Sini korang sikit lah. Bila kita nak ambil makanan daripada kera, apa dia buat? Apa dia buat? Apa dia buat? Dia nak dia nak dia nak pegang kita tak boleh tangan penuh ni kan. Apa dia buat? Sengit. Ada dia gerak mata dia tu. Dia gerak kening. Dia gerak kening dia tu. Dia nak kuat-kuat pun tak boleh dia penuh mulut dah ni. Tapi masih lagi nak. Iaitu Allah Taala jadikan orang yang engkau tak nak pada Quran ni gila kepada harta. Dan harta ni dia berebut tak kira siapa. Tuhan buat jenis sama ada dia tu jenis kera ataupun jenis babi. Allah, ya Allah ya Tuhanku, kami minta berlindung daripada daripada sifat-sifat begini. Amin. Bukan setakat sifat dia tu macam tu, macam kera dan babi tadi. Wa'abada tahu, mereka memang puja tahu pula. Tuhan beri kepada dia sifat satu lagi, iaitu puja tahu, iaitu dia tomok dari segi harta dah sekali. Yang kedua, dia buat syirik kepada Tuhan pula. Ula'ika, orang-orang yang sifat seperti ini, syarrun makana, seburuk-buruk tempat tinggal di neraka besok. Wa dhallu an sawa as-sabil, dan sesesat-sesat dan lebih sesat daripada dan sesesat-sesat daripada jalan yang lurus. Jadi pertemuan baru ni saya ngajar surat ayat ni lah. Habislah kita singgah kedai kopi, tak ada nak cerita ayat ni. Ayat ni satu. Kalau banyak-banyak ayat tu, ayat ni satu. Lebih sih. Baik. Ayat yang berikut ni ialah orang yang bersifat Yahudi ataupun munafikin. Orang jenis sifat Yahudi ataupun munafikin. Yang tadi orang fasik. Yang tadi orang fasik, orang jenis nampak macam Islam tetapi kufur tu banyaklah dengan dia. Nampak ya rupa Islam. Iaitu jenis orang munafik. Orang munafiklah. Ini pula jenis Yahudi ataupun jenis musyrikin dia. Wa idza ja'ukum, dan apabila mereka datang kepada kamu, qalu, mereka kata amanna, kami beriman. Wa qad daqalu, bila dia keluar, silap. Ayat ni gini tafsirnya. Bismillah. Wa idza ja'ukum, apabila mereka ni dalam kufur kan? Dalam kufur. Apabila mereka datang jumpa kamu, iaitu datang berjumpa dengan kamu, kufur tu dah ada lagi. Kufur tu dah ada lagi. Qalu, mereka pun berkata selepas ditabligh, dia pun kata amanna, kami beriman. Wa qad dakhalu, dan apabila benar-benarlah mereka keluar daripada majlis kamu tu bil kufri, dalam keadaan kufur, tak keluar lagi. Maksudnya dia masuk dalam majlis Nabi, dia dalam keadaan kafir. Kemudian Nabi syarah. Kemudian dia kata dia beriman. Bila dia keluar daripada majlis Nabi, dia keluar dengan kufur lagi. Apa makna? Tak pernah masuk Islam pun lagi. Bukan. Dia masuk tu dalam keadaan kufur. Dia sepatutnya bila belajar dia jadi molek. Cuma mulut saja dia kata amanna. Apabila dia keluar, kufur ada lagi. Baik, saya nak tanya ramai-ramai buat kita ni.
bila saya mengajar awak ni, masa sebelum masa mula-mula hari ni, ada ke siapa di antara awak ni yang tak pernah kufur pun lagi? Saya nak tanya betul-betul ni. daripada yang sudah buat, tak pernah kufur ke masa sebelum awak hari dah belajar dah. Tapi bila mari tu baru tahu kufur ni buat dah sini bukan? Bermakna awak mari dengan keadaan kufur, tetapi keluar daripada majlis bila mengaku beriman, kemudian keluar tu dalam bentuk beriman. Faham? Mereka ni ada di antara mereka ni yang datang tu dalam keadaan kufur, mulut saja kata beriman, lepas pada kelas tu dia kata beriman tu sama dia. Betul. Tapi dia keluar balik rumah tu dah kufur ada lagi. Surahnya surah Yunus. Bukan. Surah Yunus. Surah Yunus ayat-ayat nanti nah. Tafsir ayat ni. Muka surat 213. Ini sifat orang musyrikin. 213 surah Yunus. Ayat ke 42. Ayat 42. Wa minhum, ada di antara musyrikin tu datang ke kelas Nabi, ke kelas Nabi. Wa minhum, ada di antara mereka tu musyrikin tu may yastami'una ilaika, datang ke kelas tu mari nak dengar-dengar kamu ajar. Dia kat rumah tu dia kata, eh kita pergi tengoklah, kita pergi dengarlah macam mana dia mengajar tu. Kita nak tengok kenapa. Apa kuat sangat tu, dengar-dengar. Bermakna bukan nak belajar, nak apa? Nak cari rahsia. Bukan? Nak cari keburukan. Maka Tuhan kata, apa anta tusmi'u summa? Apakah kamu boleh memperdengarkan kepada orang bengkok? Walau kanu la ya'qilun, sedangkan kamu tahu, walaupun kamu tahu dia tu memang tak boleh faham kerana dia pokok. Tak boleh fikir, bermakna tak boleh faham apa yang kita cakap pasal dia pokok. Dia tak dengar kan? Baik, ada satu buah lain pula ayat yang berikut tu. Ada satu buah lain pula dia gini. Wa minhum, ada di antara mereka musyrikin tu. Man yanzuru ilaika. Mari nak tengok-tengok kamu buat apa. Ayah kita pergi tengok-tengok tu. Apa ramai sangat buat dia. Ni ramai ni lah tu ni. Nak cap dia pun dah ada masuk kelas sekali, dua kali, kemudian belah. Tak mari lagi dah. Sekali buat dah, dua buat dah. Orang peliknya kadang-kadang sampai tiga bulan lagi. Lepas tu belah juga. Waktu pelik eh. Sepatutnya dia tak mari lepas sekali atau dua kali. Tiga kali kita kata. Wa minhum, ada di antara mereka man yanzur ilaika, mari datang nak tengok-tengok pada kamu ngajar. Afa anta tahdil umya, patutkah kamu, bolehkah kamu tunjuk, bolehkah pada kamu tunjuk-tunjuk kepada orang buta? Misalnya dia jumpa kita, ada orang tutup pintu, dia berkata buka pintu, dia pun buka, ada tukar di tangan dia, tanda dia buta kan, dia buka, assalamualaikum. Adakah siapa ramai-ramai ni boleh tunjuk kat mana, kat airport Subang ni? Kita berkata tu, kita tunjukkan dia tu, boleh dia tahu ke? Tak boleh, dia buta. Jadi Tuhan kata apa anta tahdil umya, contoh Tuhan tu dah, apakah kamu boleh tunjuk-tunjuk kepada orang buta? Walaukan la yusiru, sedangkan kamu tahu dia tu memang tak boleh melihat. Nak tunjuk pada orang buta ni payah sikit lah. Nah. Okey, siapa? Habis tafsir ayat ni.
Jadi mereka ni waiza hukum, mereka datang jumpa pada kamu, datang jumpa Nabi itu, Nabi ataupun siapa-siapa yang ngajar, dalam keadaan kufur tak ada lagi. Bila dia belajar, sudah dia dengar orang mengajar tu, guru tu mengajar, qalu mereka kata, sesama mereka, amanna kami beriman dah, mana kami percaya, dia kata tu, betul. Tapi bila dia turun saja, keluar daripada majlis tu, naik kereta tu, dia pun kata sama-sama dia, waqad qalu, apabila mereka keluar, bil kufri, dengan keadaan kufur, dia itu, tak jadi apa tu, dia kata gitu dah. Wahum, dan mereka itu qad kharaju bihi, mereka itu benar-benar telah keluar daripada, telah keluar kharaju bihi, sungguh-sungguh mereka keluar dengan keadaan kufur tu. Wallahu a'lamu, dan Allah Ta'ala maha mengetahui, bima kanu yaktumu, dengan sebab apa yang kamu sembunyikan, yang sembunyi dalam hati itu Tuhan tahu. Wapara, dan kamu boleh tengok mereka itu, kafirun minhum, kebanyakan daripada mereka itu, yusari'una fil ithmi, bersegera mereka itu kepada buat dosa, suka buat dosa. Turun saja daripada kelas itu, masuk kedai total, itulah saya mudah-mudah keluar daripada kelas tu, masuk ke kedai waktu, dia kan mereka contoh ya, wa aklihimu suhti, dan mereka makan makanan haram, suka makan benda haram. Antara benda haram kau tahu ke apa? Itu duit rasuah lah. Rasuah ni ialah curi harta tuan orang yang kerja. Dia kerja dengan satu benda, dengan satu tempat. Bila dia rasuah tu, dia makan harta tuan punya projek. Kalau kerajaan, kerajaan lah. Tapi biasa kata rasuah ni kerajaan lah dah. Iaitu dia jual rahsia kerajaan. Dia jual rahsia kerajaan. Iaitu dia curi rahsia kerajaan, dia jual. Itu dipanggil rasuah. Maka harta curi itu tu adalah haram. Dia suka benda haram. Kita dengar khabar ada satu tempat saya pergi beli baju untuk kau ni, di jalan Masjid India tu. Situ kan kedai-kedai kecil-kecil di depan dia tu. Dan dia bubuh lah baju-baju dia setelah. Dia kata hari-hari kena sampai, dia tiap bulan kena sampai dia sore. Dan dia tak payah. Masa dia, mereka tu bukan nak sampai, nak pauluit dia. Cuma dia kata serabut lah pasal kita kena buah orang, kena pergi mahkamah. Bila sampai di mahkamah, lepas je bang. Pasal dia ada kedai dia kan. Kedai sewa dia, dia ada. Kedai sewa tu katanya RM30,000 sewa. Hebat. Tak sampai lah kau ada RM30,000 dengan satu India. Tapi orang-orang penguasa ni selalu power with dia. Dan dia tak payah. Dia tak payah. Dan selalu naik mahkamah dia. Jadi yusari'u na fil ithmi, mereka bersegera kepada buat dosa. Wal udwani, dan suka kepada permusuhan. Wa aklihimus suhti, wa aklihimus suhta, dan suka kepada benda-benda haram. Labi sama kanu ya'malu, buruk sungguh apa yang mereka telah lakukan. Laula yanhahumul rabbaniyuna wal ahbar, kenapakah tidak, kenapakah tidak melarang mereka-mereka yang ulama. Rabbaniyun ni ialah ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Yahudi. Pasal ayat ni rujuk pada Yahudi ataupun Kristian. Dan ayat ni adalah Quran. Maknanya, kenapa kau tidak ulama-ulama wal ahbar, dan juga pendeta-pendeta, iaitu ahli pendeta ni ahli ketapaan orang Kristian,
kerjaya tapol, yaitu yang pacu wirid banyak ahli ibadah. Dalam Islam dia panggil ahli apa? Dia panggil orang abid, orang kaki ibadah, orang abid. Kenapa kau tidak melarang mereka ini? Kalau kau tidak melarang mereka ini, orang-orang ulama-ulama dan juga pendeta-pendeta Yahudi ini. Ya sekarang ini kenapa kau tidak melarang ulama-ulama dan pendeta-pendetanya angkaulihim berdasar dengan ucapan mereka saja. Haha isma haha dosa wa aklihim suhta daripada melakukan makanan makan benda-benda haram, iaitu mengambil benda-benda haram. Supaya kita, kenapa kau ulama ni tidak larang? Orang lepai-lepai ni kenapa tidak larang? Orang kampung-kampung dia buat dosa. Hari ni saya dapat gambar, tak tahulah betul ke tidak, iaitu anak pemimpin-pemimpin, ada raja pun ada, raja kita pun ada, raja-raja kita pun ada, ada menteri, anak menteri-menteri pun ada, duduk dalam keadaan maksiat. Yang bakar Allah, saya pun. Tapi oleh kerana berita tu kita tak tahu, kan? Tak tahu sahih atau tidak, maka kita nak sebar tak berani lah. Masa dipanggil sebar fitnah, tak jadi. Anak-anak pembesar dalam keadaan ya lucu lah. Labik sama kanu yasna'un, dan buruk sungguhlah apa yang mereka telah kerjakan. Maknanya pendeta-pendeta ni, iaitu ulama-ulama ni, Tuhan kata buruk sungguh apa yang mereka kerja. Kerja apa? Kerja apa mereka ni? Tak larang tu. Yang mereka yang tadi tu, dia buat rasuah dia apa tu, kan? Yang ulama ni tak larang ni puasa ni. Allah. Malah kekufuran ni buat atas masjid-masjid dah pula dah. Orang yang buat tu memang dia puja kubur. Macam habis-habis tu memang dia puja kubur. Dibenarkan masuk dalam TV-nya apanya. Duk puja kubur-kubur. Kubur tu wali. Sedangkan majlis ugama Melaka pergi roboh pulau besar kan, setahun sekali pergi sodok buat benar-benar atas kubur, setahun sekali dok bisik dak tu. Kerana apa? Kerana puja kubur. Sekarang ni kita import pemuja kubur daripada Yaman sana, mari saya buat ugama karut dia sini dan dibayar pula upah. Yang baru ni punya saya dapat report baru ni, dapat list. Yang satu bulan baru ni lah, yang maulid tu, lepas pada banjir tu, RM35,000 bayar kepada penyanyi karut tu. La ilah, RM35,000 cakap bayar. VVIP, transport RM20,000. Hotel VVIP RM20,000 untuk dia, penyanyi pop dia tu. Lepas tu penyanyi apa dia panggil, penyanyi pengiring, RM5,000 seorang pula. Allah. Ya tu lah palu gendang apa semua tu RM5,000 juga. Jumlahnya RM350,000. Koleksinya RM375,000. Astagfirullahaladzim. Bih bayar tu, report tu ada. Macam mana tak ada. Dan yang buat tu, Tok Guru dia tu, Tok Guru pada dia tu, semua kubur di Singapura. Ya, Yaman tu nak lagi tak nampak tu. Abinoh tu. Dia kata apa? Wahai Habib Nuh, kami ni
yang ramai-ramai ini datang daripada balak yang jauh. Kita pun tak tahu balak ke mana pun. Dia bahasa Arab kan sedap kita. Dia macam doa kan. Jadi air mata macam tu. Ikhlas tak ikhlas? Ikhlas lah. Jadi air mata macam tu. Tu guru dia. Habis benda nama. Semua nama pun malah kita. Menangis-nangis dia kata, kami wahai Habib Nuh datang daripada balak yang jauh. Apa dia? Negeri yang jauh, iaitu Yaman sana. Dan mereka-mereka yang di depan kami ini adalah orang-orang beriman juga. Semua mereka ini orang-orang yang berdosa. Tolonglah sampaikan keampunan mereka itu kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad telah minta tolong sampai kepada Allah Ta'ala. Hindu ni. Astaghfirullahalazim. Dan mereka-mereka ni sekarang ni monopoli ni. Tengok kontradik tak? Yang Melaka punya kata tak boleh punya kubur. Lemah. Kenapa? Kerana orang belah atas tu tak tahu yang mana tauhid, yang mana kufur, tak kenal ni pula dah. Ada satu anak menteri besar tengah belajar sana. Ada satu lagi member parlimen, anak dia belajar sana tu. Maka kumpulan parti tu anak-anak mereka sudah belajar sana belaka. Dulu satu zaman dulu tahun 80-an dulu hantar ke Iran. Jadi Syiah tak tahu apa ramai. Semua duduk milik dalam satu parti ni juga belaka. Aduh hai. Anak menteri besar. Ada dengan gambar-gambar dengan saya. Ya, saya tahu member saya belaka ni. 20 tahun lagi. Ni belaka kita. Anak cucu kita akan kahwin dengan anak-anak dia ni pula ni. Bukan? Bermakna keturunan kita ni talbis juga. Keturunan kita talbis juga jadi. Masa tu awaknya pakai tokak dah begini, tak boleh bergerak. Dia cucu awak tu duduk joget hanana tu. Lagu mana agak apa? Awak nak bangun pun tak agak dah. Jangan cakap gitu. Sekarang ni Masa awak tu pakai tokak tu, gigi tak ada sebatas dah. Mata rabur dah. Nak bangun pun tak boleh dah. Cucu awak ni dengar gini. Anak-anak, lagu mana? Maknanya sekarang ni kena baiki sekarang ni lagi. Jangan main-main ni, jangan gua-gua benda ni. Nah? Ini satu benda akidah ni makin lama makin punah ni. Awak tahu tu tsunami Kelantan tu? Kisah apa ni? Dosa ya, syirik pada Allah tak berhenti. Nuh mata lah pusat ya. Saya orang sana, saya tahu, saya belajar buat ni dulu. Ajar belakang ni benda-benda karut ni. Ayat Quran ni ada kodam ni satu-satu ni. Satu huruf ada kodam ni. Satu huruf ni ada satu kodam. Kodam tu ada asisten dia sebelah ekor pada pula. Sekor-sekor hok sebelah kan ni ada pak pula. Pak ni lah. Daripada satu dan pak ni lah kita boleh buat kira. Siapa dia ajar ni? Tu, tunggu pondok Kelantan sana tu. Awak tak tahu sini. Maka dia ajar apa dia mula-mula? Nak suruh faham awak ni, nak suruh akidah ni lekat ni, apa dia? Apa dia mula-mula? Iaitu tali atau kubur tu dulu, mula-mula. Kita hanya pergi masa kecil-kecil kan, ibu bapa kita bawa ke kubur tengok dia dulu, tahli atau kubur. Malam tu kita tengok dia tahli kepada ibu bapa dia, ibu bapa tok nenek kita. Bukan? Kita masa tu tak kerti apa, dia suruh balik, kita pun balik dulu. Bukan? Lepas tu di kubur tu baca talqin. Talqin tu apa makna? Awak nak tahu apa makna? Maknanya boleh cakap dengan orang mati.
Kalau di rumah tak boleh cakap, tapi kalau di kubur boleh. Pasal di kubur. Lepas tu alamat pula tu mesti betul. Macam mana alamat betul? Kena bemo baru baru siapa. Kalau pay aja silap post. Yaitu satu kepercayaan yang ditanam, faham tak? Dan sekarang ni sudah disiar secara langsung dalam TV pula dah. Maka apabila kita ni sudah besar belajar silat, kalau lelaki tu belajar silat, silat tu nak masuk langgar, beri salam kepada wali tu wali ni, nabi tu nabi ni. Masa tu umur 10 tahun 15 tahun. Lepas tu habis bab silat. Syirik dah buat dah ni. Tak amat dah ni. Syirik dengar betul. Sehir pun ada. Khamah tu betul sehir dia panggil. Lepas tu bila sudah besar sikit, kita pun tengok lah pula saudara-saudara kita masuk hantu. Mari panggil bomor, ambil berakunyi. Nah, lepas tu sakit tu, pesakit tu kelapar. Okey. Lepas tu aduh-aduh-aduh dia pada jatuh pun lari. Kita pun tengok orang lain pula. Ambil holy water. Holy water, air berkat. Buat gitu. Ya si jin tu pula masuk. Arwah, arwah, Allah terbakar. Dia belakang, dia belakang. Belakang, dia belakang. Kita pun percaya dah ni. Bahawasanya ada terbomo boleh scan dah ni. Boleh scan dah. Mari zaman kita sudah kahwin. Sudah kahwin. Nak kahwin tu, nak naik pelamin apa semua tu kena kena buat sesuatu takut orang uji nak atas pelamin. Tidak? Tak ada cerita tu. Awak senyap lah kau dah. Kena baca wirik-wirik sekian, pantas-pantas sekian, takut orang uji lepas atas pelamin. Nah, pelamin tu saya pula gitu. Ni pemujaan kan? Renjir-renjir dan sebagainya. Dan semua sekali tadi bermula dengan dua perkara ya. Apa dia? Boleh cakap dengan orang mati. Maka jadilah habib tu. Maka bila habib tu mari, seolah-olah masjid yang lengang tu ketat. Masa akidah dia serupa. Lama dah. Ha. Dan Nabi kata, sahabat-sahabat kata, kami masa mula-mula datang ke Madinah ni, jin-jin ni berkeliaran di Madinah ni seperti anak-anak kambing. Ramainya, pasal syirik banyak. Dan yang mudah masuk hantu ni ialah sekolah-sekolah agama. Sekolah Hindu tak masuk hantu ni budak-budak ni. Sekolah Hindu. Sekolah muda. Sekolah Kristian tak masuk laka. Yang masuknya sekolah agama yang masuk. Ha, tak boleh. Kau kumpulan duduk sini. Okey. Jadi kita ni kena tubuh satu tubuh dia panggil. Hendaklah jadi satu puak yang mengajak orang berhenti buat syirik sini ni. Berhenti, berhenti. Cukup sudah lepas dah. Nah. Baik. Tuhan janji dah tadi ayat tadi, kalau kita ikut sungguh maka kita jadi parti Hizbullah, parti Allah. Wa qalat al-yahud, dan berkata orang Yahudi. Ah ni. Saat berhenti dah sekejap.